ya. Okey. First kita kena stir fry dulu semua-semua ni ya. Mula-mula kita letak bunga lawang. Lepas tu kayu manis. Lepas tu jintan manis. Lepas tu bay leaf, buah pelaga, coriander seeds, black pepper seeds. Lepas tu chili kering. Goreng susu ni tanpa minyaknya sebab kita nak blend semua-semua ni, masala ni, untuk buat kari telur kejap nanti. Berbau harum nanti. Bau wangi, bau wangi dari 400 ni. Okay, dah siap. Kita keluarkan semua ni. Bagi dia sejuk sekejap. Blend eh. Sementara tu kita ambil coconut, kelapa parut. Kita goreng-goreng sekejap sampai minyak sampai naik wangi ya. Sebab nak blend sekali dah kan, semua-semua rebah tu senang minyak sekali, selapur sekali, baru kuah dia akan jadi pekat sikit. Okay, cukup. Okay, sekarang kita pergi ke fasa kedua ya. Selepas blend tadi, ni minyak. So, kita letak chili powder, serbuk chili satu sudu besar, serbuk kari ikan, serbuk kari ayam atau ikan, mana-mana pun boleh lah ya. Lepas tu serbuk kunyit satu sudu kecil. Gaul. Kita letak garam sikit. Sebatikan masala ni. Letakkan air sikit.
Lepas tu kita masukkan telur sebiji demi sebiji. Ni untuk coating je telur tu, supaya tak nampak putih sikit lah eh. Tak sedap sikit. Saya masak ni satu kambi. Tuyul buat sikit-sikit kan. Kalau nak kurang ke 5, kurangkan semua masalah yang saya letak tu ya. Kita rasa dah pekat, dah coating dah telur tu. Macam ni. Lepas tu kita boleh off to. Kita boleh dah keluarkan telur je ya. Kita boleh onkan balik dapur. Letak bawang. Yang kari yang tadi tu kita just letak bawang je eh. Lepas tu kita letak kunyit, halia dan bawang putih yang telah di blend. Satu sudu besar. Jadi bawang satu labu. Satu labu besar. Letak bawang banyak-banyak sedap lah ya. Setelah kita masukkan cili hijau. Daun kari, dan tomato 2 biji dipotong dadu.
belum tambah lagi yang dah blend tu tadi semua sekali. Biarkan jadi macam tu. Sampai naik kuning. Bolehlah tambahkan yang tadi rempah ratus yang tadi kita blend itu mesti kering. Okey, dah masak nanti tu. Air dah mendidih. Kita bolehlah tambahkan gula ya untuk cukupkan rasa. Okay, lepas tu kita tambahkan telur yang telah goreng tadi dengan rempah tadi tu ya. Kita tunggu sampai kuah dia pekat baru kita ambil ya. Ikut suka hati lah. Kalau nak pekat sangat boleh ambil pekat, kalau nak sedang air berair sikit bolehlah macam kuah berkuah sikit ni. Kita tutupkan sikit lah. Lama-lama sikit. Tutup sekejap. Lepas dah masak, kita alihkan semua ni ke dalam satu kontainer. Thank you.